Salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan satu DIY yang telah saya buat untuk memeriksa kapasitor. Kita tahu kalau kita melibatkan diri dalam kerja-kerja membaiki peralatan elektronik, benda yang paling susah diperiksa ialah kapasitor. Kadang-kadang kita ukur guna kapasitan meter, bacaan ada semua, tetapi bila dipasang kembali kepada papan litar, dia tidak berfungsi. Jadi lepas saya telah kongsikan kepada anda sebuah meter ESR, ini sebenarnya meter untuk memeriksa komponen. Dan dalam masa yang sama, dia boleh mengukur ESR kapasitor. Okay. Yang ini telah saya kongsikan pada video yang lepas. Anda boleh rujuk kepada video yang lepas. Okay. So, jika kita nak guna meter ni untuk periksa kapasitor, kita perlu keluarkan dari papan litar. Jadi, dia perlukan masa yang banyak dan banyak tenaga dihabiskan di situ. So, hari ini saya telah bina sebuah meter ESR juga, yang ni jenis analog lah, di mana saya menggunakan sebiji IC dengan nombor rujukan 4558 lah. Okay, so yang hitam ni, ini IC dia 4558, dan ni semua komponen telah saya pasang compact lah, semua dipasang bersama lah. Okay, so yang hitam ni, ini terminal untuk menguji, untuk memeriksa. Yang warna hitam dan merah ni, dia perlukan bekalan elektrik bateri 9 volt. Dan yang dua ni disambungkan kepada meter. Okay, meter. Meter yang saya maksudkan sama ada volt meter ataupun ammeter. Okay, so saya tidak ada meter tu di tangan. Jadi sebagai alternatif, saya sambungkan kepada multimeter analog. Okay, nanti saya tunjukkan. Okay, sebelum tu, voltan yang keluar untuk disambungkan kepada meter tu, dia boleh mengukur ataupun mengesan voltan serendah 0.1 volt sehingga 1 volt lah. Jadi kalau anda ada meter multimeter yang rosak dan ammeter ni ataupun voltmeter ni masih elok, anda boleh guna ni untuk disambung kepada modul ni lah. Okay. So apa yang saya lakukan di sini ialah, okay, saya perlukan sebiji bateri 9 volt. Okay, saya pasangkan bateri 9 volt. Dan yang ini saya sambungkan kepada multimeter digital lah. Okay, saya sambungkan. Dan dia punya output ni ialah dalam unit voltan lah. So maksudnya multimeter nanti kita kena laras kepada bahagian voltan lah. Okay, nampak lah, dah sambung lah. Okay. Dan multimeter saya yang ini telah saya laras, di mana dia telah disesuaikan dengan menggunakan voltan 0.1. Nampak sini ya, ada 0.1. Okay, saya laraskan kepada 0.1, dan bila dua terminal ni disentuh, multimeter berada maksimum. Ini telah saya laraskan lah. Sebab di sini ada sebiji potentiometer, boleh dilaras. Okay. So, kelebihan ini modul ataupun meter ESR ni yang saya buat ni, dia boleh digunakan pada papan litar. Okay. So, untuk memastikan dia berfungsi, apa yang saya perlu lakukan ialah saya sentuhkan dua terminal dan multimeter bergerak maksimum. Okay.
So, sekarang saya nak bagi contoh. Okay, ini kapasitor yang elok ah. Kalau saya ukur pada dua terminal dia, nampak meter akan naik. Okay, ESR yang rendah adalah yang terbaik. Kalau tinggi bermaksud kapasitor bermasalah ah. Yang ni kapasitor elok ah. Nampak. Jarum mencecah bahagian maksimum ah. Kalau dia di bawah sini bermaksud dia punya rintangan tinggi ah. Okey. So, di sini saya ada banyak kapasitor yang rosak. Saya ambil satu contoh. Okey, ini kapasitor yang rosak ah. Bila saya sentuhkan dua terminal, meter tidak bergerak. Nampak tu? Tidak bergerak ah. Saya bandingkan dengan kapasitor yang elok tadi. Nampak? Meter bergerak ah. Lagi tinggi, lagi elok ah. Okey. Saya ambil contoh lagi banyak kapasitor ni. Ini pun kapasitor rosak. Nampak? Meter tidak bergerak ah. Saya ambil satu lagi contoh. Okey, yang ni boleh bergerak. Okey. Dia kelihatan elok. Okey, ESR-nya masih elok. Tetapi dia sebenarnya telah kembung. Nampak ni? Saya tukar sebab dia kembung, dah bocor ah. Okey. So, nampak perbezaan dia di sini ah. Kalau meter bergerak sampai ke bahagian maksima tu maksudnya ESR dia masih elok ah. Connection tidak bagus ah. Okey, nampak ni? Dia elok. Tetapi sebenarnya kapasitor ni saya tukar sebab dia dah kembung ah. Okey. Saya bagi satu contoh lagi ah. Di sini saya ada dua papan litar yang sama ah. Okey. Salah satu papan litar ni dia tidak berfungsi sebab ada sebiji kapasitor rosak. Okey. Saya nak tunjukkan kepada anda kapasitor ni ah. Okey. Yang saya tunjukkan ni ah. Okey. Saya mulakan dengan yang ini. Okey. Terminalnya berada di sini ya. Okey, saya ukur ah. Anda lihat pada meter tu ah. Okey. Saya ukur. Tak sentuh. Ni dia punya klip tak elok ah. Okey. Penuh ah. Okey, kapasitor tu berada di sini ya. Saya uji. Okey, nampak? Ha, bacaan dia cuma separuh saja, tidak penuh ah. So maksudnya kapasitor ni rosak. Okey, saya ambilkan papan liter yang satu lagi. Kapasitor ni ah. Kedudukan yang sama di sini ya. So saya bandingkan ah. Nampak tu? Ha, kapasitor elok. Dia bergerak penuh ah. Okey. Ha. Yang ini ada masalah ah. Okey. Kapasitor ni ah. Dia berada di sini. Saya tunjukkan semula kepada anda. Nampak? Okey. Ini ESR dia tinggi. So, dialah adalah punca kenapa papan litar especially ya. Terutamanya melibatkan power supply jenis switching mode ah. Ini power supply switching mode ah. So kalau ada kapasitor ESR dia tinggi ah, dia tidak berfungsi ah. Okey, saya tunjukkan semula ah kapasitor ni ah. Ni kelebihan meter yang saya buat ni, anda boleh ukur terus pada papan litar ah. Ini dua papan litar yang sama ah. Okey, yang ni tidak elok ah, saya tunjukkan, anda lihat pada meter. Nampak meter bergerak separuh, memberitahu kita ESR dia tinggi ya. Okey. Yang ini elok ah. Kapasitor yang sama ah. Okey. Saya tunjukkan kepada anda. Nampak tu? Meter bergerak hampir penuh. Okey. So, jika anda melibatkan diri dengan kerja-kerja elektronik, saya rasa modul yang saya bina ini
sangat baik untuk membantu anda menjimatkan masa ketika memeriksa kapasitor sama ada dia elok ataupun tidak. Okey, boleh? Selamat mencuba.